Assalamualaikum dan salam satu Malaysia Amirah Syaf Maslan untuk edisi Blitin Selatan 29 Januari 2015 Syarikat yang diwujudkan melalui program Bistari Anjuran Johor Corporation Jacob telah merekodkan jualan lebih 30 juta ringgit dari tahun 1992 hingga 2014. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Jacob, Datuk Kamur Zaman Abu Kasim, Jacob akan terus komited dalam meneruskan program-program keusahawanan dalam kalangan para pelajar seiring dengan matlamat kerajaan untuk melahirkan usahawan yang berilmu dan beretika di negeri ini. Tuan-tuan dan -tuan, sebagai sebuah konglomerat berkaitan dengan kerajaan kita memang berperanan dalam membangunkan produksi modal insan utamanya di negeri ini Johor Corporation akan terus komited untuk terus meneruskan program-program memupuk minat serta memberi pendedahan asas dan juga uh, pendedahan prinsip yang ini untuk kita boleh memenuhi matlamat dan ekspresi kerajaan melahirkan lagi ramai usahawan yang berilmu, yang beretika yang boleh paling bergaing eh, mempunyai kekuatannya pada masa depan. Selain itu beliau turut memuji dan mengucapkan tahniah kepada para peserta dan guru bimbingan atas usaha menjayakan program tersebut selama ini. Jadi sekali lagi saya ucapkan syabas dan tahniah kepada semua Terutama kepada para mentor, kepada para guru bunlar, mentor, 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 mentor guru guru mentor, guru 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 menjayakan program Bistari ini. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Hari Bistari 2015 di Kompleks Mutiara Johor Land, Johor Bahru. Tambah Datuk Kamrul Zaman, sejak 1992, program Bistari dilihat berjaya menepati sasarannya apabila melahirkan lebih 100 usahawan yang terlibat dalam pelbagai jenis perniagaan. Pada majlis tersebut, syarikat Skomas The Great dari SMK Kota Masai Pasir Gudang telah menerima anugerah khas juri di atas pencapaian cemerlang mereka dengan memperoleh nilai jualan melebihi rm ringgit. Kita orang amat terharu dapat anugerah jualan tertinggi. Ya Allah, bersyukurnya. Alhamdulillah. Uh, so, <laughs> uh, so, Tunan Bistari ini sebenarnya bagus untuk generasi muda sama sekarang kan. Sebab kita akan tahu macam mana cara berniaga dengan lebih sistematik dan teratur. Rasa best gila lah masuk tu Nabi Sari. Uh, okay. So harapan untuk SKOMAS tahun 2015? Harapan untuk SKOMAS tahun depan moga dapat menang lebih maju lagi daripada ni. Moga-moga lapisan yang uh, orang yang baru, ahli baru akan dapat meneruskan legasi kami. Sementara itu syarikat Dynamic Square dari SMK Taman Daya 2 Johor Bahru telah dinobatkan anugerah syarikat terbaik 2014 dalam majlis tersebut. Kami sangat seronok sebab ialah selama ni banyak kerja banyak usaha kena buat penat lelah. Jadi inilah hasil dia. Jadi kami sangat seronok. Oh, tunas hmm. Bistari ni satu program yang bagus sebab dia melahirkan usahawan-usahawan. Dari kecil dia, dia melatihkan remaja-remaja untuk melibatkan diri dalam keusahawanan. Mesti sikit tentang penjagaan um, Kalau kami, kami syarikat kami, dia menjalankan projek Egotani ha, jadi kat situ banyak untung lah yang uh, kita boleh cari. Okay, ucapan. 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 -adik. ucapan. Saya saya ucapkan setinggi-tinggi terima kasih dekat uh, Cokop. Pas, sebab, uh, sebab uh, memberi peluang kepada saya untuk belajar dalam ni, dalam bidang keusahanan. Jacob akan mengambil alih pengurusan ladang satelit tinggalan pusat Feedlot National NFC termasuk di Gemas Negeri Sembilan dalam tempoh terdekat. Datuk Kamur Zaman berkata pihak Jacob telah menyatakan kesediaan kepada Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Sri Ismail Yaakob untuk menguruskan ladang ternakan tersebut. Kita menyatakan kesediaan untuk mengurus kemudahan yang dah ada tu. Uh, terdapat feedlot fidlot di apa ni seluruh negara dan juga feedlot yang ada di Gemas tu. Jadi kita menyatakan kepada Menteri Pertanian kesediaan kita untuk menguruskan. Jadi kita sekarang ni akan berbincang dengan jabatan apa ni di Petrina Service Department dan juga untuk yang berkenaan di Gemas tu kita akan berbincang dengan Kerajaan Negeri Sembilan. Jadi setakat ini itulah dulu lah. sehingga nanti besok ada perkembangan kita akan umumkan. Beliau memberitahu pemerintah ketika ditemui pada majlis pelancaran Hari Bistari 2015 di Kompleks Mutiara Johor Johor Bahru jelasnya Jacob yakin dapat menguruskan ladang feedlot satelit tersebut setelah mengambil kira kejayaan menguruskan ladang itu di negeri Johor. Kita dah mula apa ni menguruskan 10 feed farm di negeri Johor. Ada 10% peserta. jadi berdasarkan pengalaman yang kita dah apa ni lakukan tu maka kita yakin kita boleh tawarkan eh, pengalaman yang ada tu kepada uh, satelit farm yang lainlah. NFC memiliki 61 ladang tenakan satelit di seluruh negara termasuk di Johor, negeri sembilan, Perak, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Kerajaan negeri komited untuk memperhebatkan perlibatan golongan belia dalam bidang keusahawanan dengan memperuntukkan sebanyak 3 juta ringgit bagi tujuan itu pada tahun ini. Pengerusi Jatuan Kuasa Belia Sukan, Kebudayaan dan Warisan Negeri Datuk Zulkaini Kamisan berkata peruntukan tersebut melonjak berbanding 720 ribu ringgit yang diberi tahun lalu. Memetik laporan utusan online, peruntukan itu disalurkan menerusi anak syarikat milik kerajaan negeri iaitu Perbadanan Islam Johor PIJ yang giat membantu golongan belia sekaligus melahirkan usahawan yang berjaya. Beliau berkata demikian selepas menutup projek keusahawanan belia Johor baru-baru ini. Pada majlis itu, seramai 60 belia yang mengikuti program anjuran Persatuan Saudagar Selatan dengan kerjasama Jabatan Belia dan Sukan Negeri serta Pusat Pembangunan Belia Johor menerima sijil masing-masing. Menurut si program itu jelasnya peserta diberi penerangan tentang pengurusan kewangan, strategi pemasaran, cara menubuhkan syarikat selain taklimat daripada Saudagar Selatan. Sempena tahun baru Cina yang akan disambut oleh masyarakat Cina pada 19 Februari ini, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak akan mengedarkan sampul angpau secara percuma. Menurut laman Facebook Ah Jim Gor, Ah Gor yang merupakan Facebook Perdana Menteri dalam bahasa Mandarin, memaklumkan pihaknya akan mengedarkan 10 keping sampul angpau sementara stok masih ada. Menurut kenyataan berbahasa Mandarin yang disiarkan melalui laman Facebook itu, peminat-peminat hanya perlu tekan like pada laman tersebut dan mengisi butiran peribadi seperti alamat rumah, nama penuh dan nombor telefon masing-masing menerusi pautan yang disediakan. Sampul angpau itu berwarna merah dan memaparkan karikatur Datuk Najib dengan berbaju tradisional Cina serta karakter kartun kambing yang dicetak perkataan Selamat Tahun Baru Cina dalam warna emas. Ahjib Gor yang bermaksud Abang Najib dalam bahasa Mandarin, melebuh operasi sejak 16 Januari 2012, diwujudkan sebagai satu lagi platform untuk mendekati masyarakat dengan lebih meluas menerusi laman sosial. Sebuah organisasi tanpa untung yang berpangkalan di Los Angeles, Amerika Syarikat, We Care for Humanity, WCH, akan membuka cawangannya di Malaysia tahun ini untuk meluaskan misi meningkat kesedaran awam tentang kemanusiaan. Pengasasnya Princess Dr. Maria Amor Torres berkata, WCH akan bertindak sebagai payung kepada penglibatan badan bukan kerajaan NGO tempatan dan bertindak sebagai pengantara kepada jaringan dan bantuan kemanusiaan. WCH merupakan sebuah organisasi yang dikenali di peringkat antarabangsa mengendalikan isu global mengenai tujuh isu iaitu hak asasi manusia, persekitaran hijau, keamanan dunia, pembasmian kemiskinan, pendidikan dan kesejahteraan dan pemerkasaan. Organisasi yang ditubuhkan pada tahun 2011 itu juga mempromosi pembangunan hubungan antarabangsa yang sihat antara negara dengan membentuk kemanusiaan merusi pendidikan, kesihatan, kecergasan kesejahteraan, kecantikan, kebudayaan dan kesenian. WCH yang melaksanakan program yang memberi manfaat kepada wanita, kanak-kanak, remaja dan warga emas yang kurang bernasib baik telah membuka cawangan di negara-negara seperti Nigeria, India dan Filipina. Di ASEAN, WCH bercadang membela hak masyarakat pribumi dan puak yang tidak diberi keutamaan di rantau ini. Seterusnya ke laporan sukan bersama Najita Amri dalam Arena Selatan. Farizal Malias bertekad untuk memastikan gawang gol tidak dibolosi oleh pasukan Pahang dalam aksi Piala Sumbang si Sabtu ini. Faizal yang merupakan penjaga gol baharu pasukan Johor Darul Takzim JDT akan menjanjikan aksi terbaik pada perlawanan yang akan berlangsung di Stadium Tan Sri Hassan Yunus sekiranya dipilih dalam kesebelasan utama oleh ketua jurulatih Boyan Hodak. Memetik laporan berita harian Jelas Farizal, kelahiran puteri sulungnya nyata memberi semangat kepada beliau untuk membantu JDT mengharungi dua kempen pada musim ini iaitu Piala AFC dan Liga Super. Sementara itu, Farizal menyimpan azam untuk mengulangi kejayaan menjulang Piala Sumbang Seh sekali lagi selepas pernah melakukannya ketika bersama Negeri Sembilan. Sekian sahaja untuk edisi Bluetin Selatan hari ini. Terus menonton kami untuk paparan berita yang menarik. Salam takzim.